Macam mana lagu tu makan tuan sebab saya tak saka lagu? Saya tak saka apa-apa, macam mana lagu tu boleh makan saya? Tak ada, sebab ada perkataan semua. Rangkap terakhir dalam verse terakhir, rangkap terakhir, semua. Semua kena sembuh. Semua maksudnya semua. Kan, lagu rap ni, mungkin ada rapper lain kat Malaysia ni suka cakap beralas berkias. Saya jarang cakap beralas berkias. Saya cakap terang. Lagu tu dah 5 tahun wujud. Kalau tanya Abang Afrin Chauki kita, pada tahun 2000, hujung 2020 atau 2021, lagu tu dah ada dalam WhatsApp dia, dah ada lah lagu tu. Demo version dah ada, demo version lah. Belum siap lah. Jadi apabila Presiden Parti saya cakap, ada lagu tak? Saya buka balik archive, sebab archive saya agak besar. Ada lagu tu, saya siapkan dengan muzik yang lebih penuh, lebih komplit, lebih lengkap. Release lah. Ada. Saya rasa mungkin kurang dari 10 lah. Lalu itu hobi. Hobi satu benda yang kita buat kalau tak ada orang bayar langsung. It's on outlet. Kita PKP 3 kali lah. Setiap kali PKP saya tulis satu album. 12 to 16 songs. Ada 100 lebih lagu sekarang. Sebab kadang-kadang dia 3, dia tulis yang dah jadi 3 lagu. Dia pecah-pecah jadi 3 lagu pun boleh. Dia konsep, lepas tu lirik, ataupun kadang-kadang konsep, lepas tu humming, lepas tu baru lirik. Konsep macam, okay, hari ni lagu pasal lampu. Kan, kadang-kadang orang hantar demo, dia hantar muzik, benda ni cakap macam ni. Tulis dalam sini. Lepas tu, sebagai backup tulis. Dia dekat phone ataupun dekat dalam buku. Lepas tu, habiskan lah. Kadang-kadang lagu tu ditinggalkan. Berapa bulan ke berapa tahun datang balik pun boleh juga. Kadang-kadang rekod, kadang-kadang saya ambil muzik yang dah sedia ada. Saya rekod atas muzik tu, lepas tu saya bagi dekat seorang komposer atau seorang arranger. Saya bagi dia lengkap, lepas tu saya bagi dia dengan vokal sahaja. Lepas tu daripada vokal tu dia bina lah. Sebab kadang-kadang diorang bagi saya muzik, saya bina atas muzik tu, lirik. Jadi dia dua-dua cara boleh. Benda ilham ni Tuhan bagi. So apabila Tuhan tuang, you kena ready untuk menadah. Sebab kalau dia tak tadah, dia akan limpah, dia pergi mana, hilang lah. Aku tahu 15 minit, lagu Adu Malaysia 15 minit. Dia sebab dia tinggal. Lepas tu nanti buka file macam, oh ada lah yang ni lah. Okey, habiskan. Ada. Sebab antara benda yang mungkin tak berapa positif bila awak terlalu suka tulis lagu, awak tak ambil pot apa orang lain buat. Kalau tengok balik dari satu sudut tu, produktiviti saya tulis lagu tu ada ciri-ciri ketagihan sebenarnya. You hanya boleh fikir benda tu. Satu, you bekerja untuk dapat duit, saya buat show, jadi saya boleh tulis dan rakam lagu. Betul tak? You affect you punya personal relationship dengan orang. These are all hallmarks of addiction, betul? Cuma pada masa tu, disebabkan produktif, semua nampaknya sebagai benda positif. Kan? Dia mungkin boleh ketagih benda lain. Tapi disebabkan ada lagu, ada kreativiti ni, dia ketagih kat situ. So mungkin it's a good thing. Mula-mula tu memang nak, malam ni tulis, besok perform kat show. Lepas tu kecewa sebab orang tak dengar, orang tak familiar. Memanglah orang tak familiar, kau baru tulis 12 jam sebelum tu. So, adalah. Tapi itu bila dah sampai tu, lepas dah keluar dari studio tu, dia dah jadi satu produk atau perkhidmatan. Jadi kita kena ada, kita punya objektif dia dah lain dah. Kita kena pasarkan, kan, kita kena promosikan. Kena belajar, buat silap banyak-banyak. Saya belajar banyak dari buat silap. Dan saya suka belajar dari buat silap. Sebab bila buat silap tu sakit. Sama ada fizikal atau sakit hati kan. Bila sakit hati tu, balik kepada naluri manusia. Benda-benda negatif ni kita lagi ingat. Jadi bila benda tu tak jadi, untuk saya, tak tahu untuk orang lain, untuk saya, bila benda tu tak jadi, tak sampai expectation kita, benda tu menjadi satu pengajaran.